Okay guys, hari ni kita nak pergi kat mana bang? Jasco. Kita nak pergi Kuala Lumpur nak beli spek Umi. Umi punya spek dah tak ada. Tu Umi dah masuk. Umi, hari ni kita nak pergi mana Umi? Abang nak kereta itu. Ayolah, kita nak kena mana Umi? Abang salah. Jasco. Nak pergi KL. Yeay, nak pergi Cik Batu Umi. Bye bye Umi. Siapa bawa kereta? Siapa bawa kereta ni? Siapa dah bawa kereta? Nampaknya saya juga lah kena bawa kereta. Krik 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 krik. Hey guys, kita dah sampai dekat mana? Dah sampai Town Square. Kita pakai Town Square tadi. Dan nanti misi mencari cermin mata Umi. Ada bunyi dia. Bawa. Sungai Wah. Dah sampai. Hey. Nak mana ya? Besar. Ada apa? Budak bam-bam dah tidur. Tidur dah. Untuk abang? Jam? Ha. Abang nak jam ke? Ini yang abang-abang. Abang nak nombor satu. Nombor satu? Abang nak nombor satu kat sekolah ke? Ya. Okay. Hello. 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 Hi. Hi. Jalan nak pergi bubur jauh banyak. Dah kenyang, yeay. Dah kenyang. Jangan ngantuk. Abang tak jatuh. Abang. Pis, bang. Ada school bus yang ni. Tapi orang tu dah tinggal lah. Tak ada apa pun. Nice. Oop, ada kedai. Okay. Understand now. Jaya Sungai Wang ada pet shop. Atas lah bang, atas ni, ada kura-kura. Ya. Kura-kura. Besar kan? Tak masuk, tengok sini. Ada apa? Ada apa lah bang?
Ada rekun, rekun. Rekun, rekun. Kan? Weh Tok Mi, Arnab apa bingit ni? Arnab, Arnab, Arnab. Pergi makan, pergi makan. Ini makan sayur, sayur. Ini sayur, sayur. Apa nak dukung? Haa, dia pergi makan. Arnab ni, Arnab. Arnab, Arnab ni. Ikan, ikan. Dah ok, Mi. Dia nak. Longgak. Ni. Ninglas. Ah, Umi macam mati baru ni. Buat lagi. Tidur lagi. Buat lagi. Tidur lagi. Tidur lagi. Kita dah nak balik Melaka dah. Budak-budak pun dah tidur sebab penat. Jadi Umi Nuriza, yeah. Awak dapat cermata baru hari ni. Kita tengok sikit. Muda 2 tahun. Okay guys, bye bye.